Unit 2, Listening 20. Class Book, page 10. Listen and point. Red. Blue. Green. Yellow. Black. Brown. Orange. Pink. White. Purple. Green. Blue. Yellow. Orange. White. Pink. Red. Purple. Black. Brown. Red. White. Purple. Green. Orange. Yellow. Brown. Blue. Pink. Black. Pink. Purple. Yellow. Black. Blue. White. Green. Red. Brown. Orange. White. Green. Orange. Blue. Brown. Yellow. Black. Pink. Red. Purple.